Salam sejahtera dan selamat datang sekali lagi ke channel ini Currents VMY. Pada video kali ini saya ingin membawakan satu isu yang sangat dekat di hati rakyat Sabah, khususnya penduduk di kawasan Kiulu. Tetapi sebelum itu saya ingin tanya kepada Anda semua, logikkah kalau sebuah jalan utama yang digunakan oleh ribuan orang setiap hari dibiarkan rosak begitu saja selama lebih 10 tahun. Dan bila sudah runtuh, baru mau sibuk. Ini bukanlah cerita fiction ya. Ini adalah realiti yang sedang berlaku di KM 2.45 Jalan Tamparuli, Kiulu. Baru-baru ini, Naib Ketua Penyelaras Parti Kesejahteraan Demokratik Masyarakat KDM Kiulu, Saudara Joluin Joiruh, meluahkan rasa kecewa yang amat sangat. Beliau berkata, sudah terlalu lama pemimpin-pemimpin tempatan dan agensi kerajaan buat tidak nampak isu ini. Jalan itu rosak, runtuh, terbiar, tetapi tidak ada penyelesaian yang konkret. Dan ini bukanlah kali pertama ia berlaku. Setiap kali ada tanah runtuh ataupun bencana, barulah semua mahu kelang kabut. Barulah mahu tunjuk muka, kononnya ingin menyelesaikan masalah. Dan inilah yang dikatakan sebagai tindakan reaktif. Tunggu rosak, tunggu putus, baru mahu buat kerja. Kenapa tidak bertindak lebih awal? Kenapa tidak ada langkah proaktif yang boleh mengelakkan kejadian lebih buruk? Saudara Joluin yang juga seorang jurutera sendiri menyebut beliau sangat kecewa apabila keadaan sampai ke tahap jalan putus, barulah sibuk ingin buat kerja. Sedangkan rakyat sudah lama bersuara. Tahukah Anda, rakyat Kiulu sekarang terpaksa guna jalan alternatif yang lebih jauh dan menyusahkan, yaitu jalan Tamparuli Telipuk Kiulu. Bayangkan ibu bapak yang ingin menghantar anak mereka ke sekolah, dan para petani yang ingin membawa hasil tani mereka ke pasar, apalagi pesakit yang ingin pergi ke hospital. Semuanya terkesan. Dan yang paling menjengkelkan, atau orang Sabah bilang paling bikin panas, sudah ada papan tanda proyek siap dinaikkan sejak tahun 2022. Menyatakan proyek pembaikan mungkin akan siap atau memang akan siap pada tahun 2024, tetapi sekarang kita sudah masuk suku kedua tahun 2025, jalan masih lagi tidak siap. Kontraktor silih berganti, kerja tidak nampak hasil, papan tanda masih berdiri, tetapi jalan masih lagi dalam keadaan yang begitu dan kini sudah pun terputus. Nah, Joluin juga menegur sikap segelintir pemimpin yang hanya ingin menunjukkan yang diri mereka ini hero apabila rakyat sudah susah. Bila rakyat merungut, barulah keluar kenyataan manis. Tetapi waktu rakyat meminta tolong dulu-dulu, semuanya senyap. Dan inilah yang buat rakyat Kiulu semakin kecewa. Mereka bukannya marah sebab bencana alam berlaku. Mereka faham. Tetapi apa yang mereka kesalkan ialah kelewatan, kealpaan, dan ketidakpekaan para pemimpin serta agensi yang berkaitan. Bila benda ini sudah rosak sepenuhnya, barulah semua mahu bergerak. Masa itu semua tunjuk konon dialah penyelamat, tetapi hakikatnya rakyat sudah lama merana. Apa yang lebih menarik, isu ini dibalas pula oleh Ketua Pemuda PBS Kiulu, Saudara Rhodes Panilau. Beliau berkata, jangan politikan bencana. Dan katanya lagi, Adun Kiulu Datuk Johnston Bangkuai sendiri tidak pernah berdiam diri. Kononnya Johnston sentiasa berhubung dengan pihak JKR dan mengadakan sesi libat urus untuk menyelesaikan isu ini. Malah, Rhodes juga mempersoalkan kenapa pemimpin KDM sendiri tidak menyelesaikan isu ini ketika presidennya, Datuk Peter Anthony, menjadi Menteri Pembangunan Infrastruktur Sabah antara tahun 2018 hinggalah tahun 2020. Logik jugalah, ujar dia kan.
Tetapi apabila kita tengok realitinya, bukan soal siapa yang patut buat dulu. Yang penting sekarang ialah kenapa masih belum selesai. Kalau betul sesi libat urus dan pertemuan sudah banyak kali dibuat, kenapa masih tiada hasil yang nyata? Rakyat sudah tidak mahu dengar retorik. Rakyat mahu jalan yang boleh digunakan, bukan poster projek dan juga kenyataan media. Dan marilah kita cakap secara terus terang. Ini bukanlah isu yang baru. Masalah jalan runtuh, projek terbengkalai, kontraktor lepas tangan, semua ini sudah jadi macam budaya. Kita dengar kes yang sama di banyak tempat lain di Sabah. Jambatan tidak siap, sekolah daif bertahun-tahun, klinik desa terbengkalai, apalagi projek air bersih yang lesap entah kemana. Kalau di Semenanjung, projek Lebuh Raya siap dalam masa 2 tahun. Tetapi di Sabah, jalan kampung pun boleh ambil masa 10 tahun dan belum tentu pun ia akan siap. Kenapakah ini berlaku? Adakah ini karena Sabah masih dipandang sebagai anak tiri? Atau sebenarnya ada kelemahan dalam sistem pemantauan dan pengurusan projek oleh agensi kerajaan sendiri? Dan bagaimana pula dengan integriti para pemimpin kita? Adakah mereka benar-benar berkhidmat untuk rakyat atau hanya sibuk dengan image politik masing-masing? Sekarang saya ingin mengajak Anda semua fikir sama-sama. Dan saya akan melontarkan beberapa persoalan kontroversi yang mungkin ramai tidak berani ingin tanya. Yang pertama, adakah proyek jalan ini sebenarnya sengaja dilengah-lengahkan supaya boleh dijadikan modal politik menjelang pilihan raya? Bila dekat pilihan raya barulah bising, barulah tabur janji manis, kononnya mahu jadi wira rakyat. Dan yang kedua, siapakah yang melantik kontraktor-kontraktor yang gagal siapkan proyek ini? Adakah audit? Kalau ada, di mana? Dan adakah siasatan ke atas proyek yang sudah makan peruntukan tetapi tidak nampak hasil? Nah, macam mana itu? Dan yang ketiga, kenapa tidak ada tindakan undang-undang terhadap kegagalan ini? Kalau rakyat lambat bayar cukai, contohnya, kena penalti. Tetapi kalau proyek kerajaan yang gagal, semuanya lenyap. Di manakah keadilan? Coba jawab. Baiklah, dan yang keempat, adakah ini semua menunjukkan bahwa sistem pentadbiran dan pelaksanaan proyek infrastruktur di Sabah sedang berada di dalam krisis? Krisis integriti, krisis ketelusan, dan juga krisis kebertanggungjawaban. Dan persoalan kami yang terakhir, sampai bila rakyat Sabah perlu bersabar? Sampai bila pemimpin kita ingin terus berdalih dan bermain politik di atas kesengsaraan rakyat? Saya tahu ini bukan soalan yang mudah, tetapi kalau kita tidak tanya sekarang, bila lagi kita mau tanya? Kalau kita biarkan isu ini berlalu begitu saja, maka kita pun bersubahat di dalam membiarkan kelemahan ini terus berlaku. Rakyat Sabah khususnya di Kiulu sudah lama bersabar, dan kesabaran itu hari ini nampaknya semakin sampai ke penghujung. Jika suara rakyat seperti Joluin pun tidak didengari, maka jangan salahkan rakyat kalau mereka menukar haluan politik dalam pilihan raya yang akan datang. Baiklah, sebelum saya tutup ataupun sebelum saya menamatkan video ulasan kita pada kali ini, saya ingin menyeru kepada semua audiens Currents VMY, Anda yang sedang menonton ataupun mendengar sekarang. Anda berhak bersuara. Jangan biarkan diri Anda hanya menjadi penonton dalam isu ini. Komen di bawah, suarakan pandangan Anda. Kongsi video ini supaya lebih ramai yang buka mata. Jangan lupa untuk like, share, dan juga subscribe kepada channel ini Currents VMY. Dan juga tekan butang lonceng notifikasi karena kami di Currents VMY akan terus membongkar isu-isu yang coba disembunyikan. Ingat, ini bukan sekadar cerita jalan rosak.
Ini adalah simbol bagaimana sistem kita mungkin sedang rosak secara menyeluruh. Kita bukan ingin mencari siapa yang salah semata-mata, tetapi kita ingin mencari penyelesaian yang sebenar. Dan itu hanya boleh berlaku apabila kita semua sebagai rakyat bersatu dan juga bersuara. Terima kasih kerana setia bersama kami hingga ke akhir, dan kita jumpa lagi di dalam episod yang seterusnya dengan pendedahan yang lebih panas, lebih telus, dan lebih berani. Sampai jumpa lagi, salam sejahtera semua. Karens PMY, disinilah kebenaran bermula.